menyemai ibadah anaknya. Sebab kita nak didik anak-anak ini supaya dia beribadah. Kadang-kadang mm. uh, Yati dan Tuan Puan sahabat pendengar, ya, anak-anak kita pergi ke sekolah. Dia pergi sekolah ni, di situlah dia belajar ibadah sebagai salah satu subjek. Baru nak mula kat situ. Uh, mm. Mata pelajaran. Mm. ya. Dan kemudian dia faham, dia hafal. Contohnya, dia hafal rukun solat. Rukun mm. solat tu ada 13 tahu jawab. Mm. Sangat bagus. Kita bagi kertas jawapan dia boleh jawab dengan baik mm -hmm. kita pun bagi markah A kan tapi persoalan dia anak tu solat ke tidak ha <laughs> jadi yang, yang solat kita... dah kertas je ke ha tu takut yang yeah, macam tulah anak uzbillah mizalik kan jadi mm. itu itu yang kita tidak mahu berlaku kalau kita kita dengar-dengar orang buat uh, sedikit kajian dan sebagainya sedikit survey mm. dia dapati apa dia kata ramai orang-orang Islam ni tak mengbayang Ah oh, nak billah min kan kita tak mau jadi yang macam tu kan dan kita juga tak nak kualiti solat kita ditolak oleh Allah kan di, di kena ada buat reject kan wailul lil musallin pula nauz billah kan. jadi neraka wail atau cilaka lah bagi orang-orang yang melakukan solat. So kita pun tak nak ada kategori itu. Yep. Jadi tuan-puan kita kena pertama sekali diri sendiri kita mm -hmm. selaku ibu dan bapa kita harus menyedari kepentingan beribadah. Hmm jadi bila kita menyedari kepentingan beribadah inilah Kemudiannya baru kita mempunyai kekuatan, keazaman yang tinggi hmm. untuk mendidik anak-anak kita supaya anak-anak kita ini bukan dia hanya ikut-ikutan saja. Orang sembahyang, hmm. saya pun sembahyang. Hmm. Sebab mak ayah saya sembahyang, sembahyanglah. Sekarang saya malas nak sembahyang, mak hmm. aja sembahyanglah. <laughs> nak uzubila, <laughs> mak aja <laughs> sembahyanglah. Nasib baik mak di sembahyang je lah. Ha, kan? kan? Mak jelah lah sembahyang. <laughs> kan? <Allah. Allah. laughs> okay, saya tak payahlah kan. Itu yang kadang-kadang orang pun mempermainkan kalimah-kalimah azan. Hmm. Hayya ala solat engkau sajalah. Hai ala falah aku tak payahlah. Astagfirullah. <laughs> Aduh ustaz. Ya Allah kreatif uh, sangat ni anak-anak. Sangat kreatif. Masya-Allah. <laughs> nah, jangan jangan ambil ni ya. Jangan ambil uh -huh. ni buat-buat apa orang kata bahan lah pula dekat rumah. Jadi tuan puan yang dikasihi mari kita lihat ataupun kita singkap pandangan para ulama berkenaan dengan kepentingan beribadah ini. Yang pertama menurut um, Syekh Dr. Said Ramadan Al-Buti. Dia mengandaikan ya tentang kepentingan ibadah ini Kalau yang lepas kita ada bincang berkenaan dengan akidah kan mm -hmm. Jadi kita kata akidah ini seperti benih uh, Hari ini kita nak lihat apakah peranan ibadah pula yeah. Dalam kehidupan kita, dalam kehidupan anak-anak kita Jadi Dr. Said Ramadan Al-Buti Dia telah mengandaikan suatu Ungkapan ataupun perumpamaan yang sangat cantik tuan-puan ya? mm -hmm. Jadi disebutkan begini Dr. Said Ramadan berkata Bagaikan air baja supaya penanaman jiwa dengan akidah menjadi subur ia harus disirami dengan air ibadah dengan segala bentuk dan ragamnya hanya dengan itulah akidah dapat tumbuh subur di dalam hati... ...dan kukuh dalam menghadapi badai kehidupan. Jadi saya ambil ini daripada kitab Tajribah At-Tarbiah Al-Islamiyah. Mm. Jadi di sini uh, menceritakan tentang bagaimana pentingnya ibadah itu... ...dia diibaratkan seolah-olah baja yang menyuburkan akidah. So kalau kita hanya cakap saja, saya percaya kepada Allah ni... ...saya yakin dengan Allah, saya yakin dengan rukun iman. Rukun iman ada enam dia kata. Wah lengkap tu. Tahu ya rukun iman. <tahu> yang pertama percaya pada Allah yang Wah, kedua semua cukup habis Wah. list senarai dia uh -huh. tapi tidak disemai dengan ibadah. Jadi ibadah ini orang-orang uh, Islam sangat istimewa uh -huh. kerana ibadah orang Islam dia tidak ditentukan oleh uh, uh, pemeluknya sendiri ataupun pengikutnya, penganutnya, penganutnya uh -huh. ya. Tetapi dia ditentukan oleh Allah Rabbul Izzah uh -huh. sendiri. Jadi kita kena beribadah ikut prescription ataupun ikut arahan, ikut prinsip-prinsip um, yang uh. diberikan oleh pencipta kita. Kita tak boleh nak buat-buat dengan -buat, -buat ngadeng -ngadeng, nak tambah pula subuh yeah. dua rekaan, jadi empat rekaan lah pula. Kan, Ay, jamakkan ini. semua sekali. Ha, ataupun jamakkan semua oh, sekali kat pagi tu selama je. Terus, ya? Mm. Allah bahasa <laughs> manusia. Maklumlah cuti kat KL ni kan. <laughs> jadi tuan puan yang kasih, kita kena lihat uh, ibadah ini sebenarnya sebagai satu siraman uh, baja kepada akidah kita mm -hmm. Jadi dia tidak boleh dipisahkan daripada akidah Jadi daripada akidah ini ibarat benih Nak suburkan benih tersebut maka kita perlukan baja Dan ibadah itu adalah air baja tersebut yeah? okay. Yang kedua Yati mm -hmm. Berkenaan dengan ibadah ini Kalau kita melakukan ibadah Ada satu perasaan yang menakjubkan akan tumbuh dalam diri kita iaitulah kita mempunyai rasa diri kita dimiliki. Ha jadi kalau kita rasa dimiliki apa ya kita rasa contohlah contoh. Kita milik ibu dan ayah kita, ibu ayah kita yang jaga kita, ibu ayah kita yang akan selalu apa beri belanja, hantar kita sekolah, balik daripada sekolah dia juga yang menjemput. Di situ kita akan ada rasa selamat dan tenang ya. Yeah. Cuba bayangkan kalau ibu ayah kita dah tak ada. Kita tengok telefon, nak telefon ada nombor dia tapi bila kita call tak ada siapa Tadi yang angkat kaya. kemudian kita balik kampung kosong kosong ya. walaupun ada mak cik walaupun ada adik-beradik kita di rumah sana kan rumahnya masih tersergam rumah masih ada ya. tapi ibu ayah tak ada lagi oh, dah okay. uh kita rasa macam tercabut ya oh, oh. kosong jiwa kita kan rasa macam tak bermakna je hidup ni Masa tak bermakna ha. <laughs> tak bermakna raya ni pun tak bermakna oh, nah. sebab apa sebab yang melindungi kita itu yang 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 melahirkan kita yang menjadi milik kita memiliki kita itu yang binti kita itu disangkutkan dikaitkan dengannya sudah tidak ada lagi. Jadi kita rasa macam tidak bererti hidup ini. Maka ibadah itu kepada Allah sama bentuknya, malah lebih lagi. Sebab bila kita berhadapan dengan kehidupan yang sebenar, saudara-saudari pendengar, kita akan berhadapan dengan ujian. Dan sewaktu kita merasa diri kita dimiliki, kita tahu ujian ini juga datang daripada yang memiliki kita. Mm -hmm. Pemilik kita ini, Malik Yaumidin, yang memiliki hari-hari akhirat ini. Jadi bila dia kirim, kita tahu ini adalah satu pengiktirafan. Mm -hmm. Pengiktirafan bahawa Allah tahu kita mampu berhadapan dengannya dan walau bagaimana cobaan yang datang pun mm -hmm. kita akan rasa selamat. Yeah. Kita akan rasa dilindungi, kita akan rasa tenteram. Sebab apa? Sebab kita ada ibadah yang mengaitkan diri kita dengan Allah hmm. Subhanahu Wa Taala. Itu yang kedua. Ha -ha. Kepentingan yang ketiga, kita kena habiskan dulu kepentingan oh, okay. ni. Baik baik baik. Ya, yeah, okay. ha -ha. Kepentingan yang ketiga, ibadah ini tuan-puan sahabat pendengar yang dikasihi, sama ada kita setuju ataupun tidak, dia sebenarnya secara minda tidak sedar, dia membentuk pribadi dan sekali lagi akhlak kita. Heeh. Ha -ha saya daripada awal lagi duk sebut akhlak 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 kan keperibadian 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 sebab inilah perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan jadi nabi tak sebut pun dalam hadisnya innama buithu li utammimal ibadah tapi masya-Allah nabi sebut apa innama buithu li utammima makarimal akhlak sesungguhnya so, aku ni diutuskan untuk menyempurnakan akhlakmu jadi tidak gunalah ibadah ini kalau dia tidak mampu membentuk Akhlak, akhlak kita. Jadi ibadah macam mana-macam mana pun kita pergi, dia akan berkait rapat dengan akhlak kita. Contoh, solat dia membentuk pengurusan hidup. Daripada awal taharahnya, mm -hmm. dia akan menjadikan kita manusia yang sangat terkesan dengan kekotoran. Mm -hmm. Jadi tak boleh nampak benda kotor. Okay. Kita akan bersih, pasti bersih kan. Kalau kita lihat buat survei pun, mm -hmm. di tempat orang-orang yang mungkin, yang orang Islam dengan orang yang tidak kenal dengan Islam ini, malah orang yang Islam ini uh -huh. dia ada satu tempat walaupun mungkinlah dia dia tempat duduk dia tidak selesa, tak uh -huh. kemas, tak tersepa, sempurna, tak sempurna. Uh -huh. Tapi sebab dia sembahyang, oleh kerana sebab dia sembahyang, uh -huh. dia mesti ada satu ruang kawasan uh -huh. yang bersih. Walaupun cukup-cukup sejadah. Ah, uh, walaupun satu sejadah dia, uh -huh. kan? Uh, jadi yang ini saya pun dengar juga daripada anak-anak yang ikut em um, program-program uh, mm -hmm. ya, dia pergi ke tempat-tempat yang yalah yang yang memerlukan bantuan dan sebagainya jadi dia pun bagi tahu ini pengalaman saya mm -hmm. dia kata dia pergi dia kata memang masya-Allah dia kata sebab memang perlu didik lah masyarakat ni kan. Mm -mm. Jadi sebahagian tidaklah semua. Ya. Yeah. Tapi kata kalau rumah orang-orang Islam yang mengerjakan solat, rumah dia mestilah. Kalaupun bersih apa, adalah satu ruang tu yang nampak lapang sikit. Mm -hmm. aa, ataupun bersih sedikit. Ya. Insya jadi Allah. itu kelebihan. Asbab kan? Asbab. Jadi, sebab, menjadi mm, ibadah dia. Daripada toharah sampai mana? Sampai salam. Hmm. sampai memberi salam dekat situ ada nilai apa nilai tertib nilai fokus nilai kesatuan nilai menjaga masa nilai kerendahan hati nilai kenal tahu dan siapa diri sendiri hmm. dan nilai masa contohnya kan hmm. orang yang menjaga masa solat dia dia akan rasa sangat bersalah kalau hmm. dia mengkhianati masa dengan teman dia yeah. jadi dia hablu minallah itu akan menjamin hubungan dia dengan hmm. dengan manusia kalau dia mengambil iktibar hmm. begitu juga puasa Apakah jenis peribadi kepribadian akhlak daripada puasa? Puasa membentuk sistem kawalan diri. Yeah. Jadi daripada kita berlaku khianat, mm. oh, orang tak nampak ni, CCTV tak ada kan? Mm. <laughs> Takutkan CCTV dia uh -huh. tak perasan CCTV Allah oh, kan? Masya-Allah. Ha, ni gini tak, tak payah nak guna remote control orang lain, dia yeah. orang lain. Remote mm -hmm. control tu pada sendiri. diri sendiri. Pada diri sendiri sebab tu dia ada self control ataupun kawalan diri. Mm -hmm. Jadi situlah dia develop perasaan amanah dia. Waktu dia berpuasa, takkan dia minum air paip sembunyi-sembunyi. Kan? <laughs> curi Dia tahu Allah nampak kan. Masya-Allah kan tarbiah daripada Allah. Kemudian zakat, zakat itu dia membentuk kepekaan, keperluan orang siapa yang susah, nak cari, prihatin kan. Hmm. Kemudian membantu dan dia juga merancang keupayaan dia untuk membantu orang lain. Cantik kan. kan? hanya orang yang berupaya dan ada rezeki lebih dia akan bersangka. Ya. Kan? Dan dia akan berusaha, dia akan oh. momentum mem hmm. apa melonjakkan diri dia untuk berusaha membantu orang lain. Dan haji adalah lambang kesatuan kita mempunyai akhlak untuk mengikut pemimpin-pemimpin ya ataupun kita sendiri menjadi pemimpin yang terbaik buat dunia, memaafkan orang lain, mengasihi dan mencintai mereka, menerima mereka sebagaimana mereka. Jadi masya-Allah itulah hmm. kelebihan ibadah Dah rugi kalau kita tak mengajar kelebihan ibadah ini dan juga menanamnya menyemainya dalam jiwa anak-anak kita